Bismillahirrahmanirrahim. Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. Okay, so hari ni kita bawa semula kita punya my lovely Yamaha Mt07. It feels so good to be back. Okay, wah, macam lama sangat kan. To be conclude daripada ride yang lepas pasal motor Mt09 yang aku test bawa tu, it feels so different. Memang beza gila. Beza gila kan. Dia rasa macam dua-dua best. Dua-dua best. Ada kelebihan dan kelemahan tersendiri. Aku tak boleh nak full potential on that bike sebab motor tu dia powerful kan. Dan untuk Mt07 ni aku rasa lebih selesa lah sebab dia less a bit power, lebih kurang dalam 20 horsepower berbanding Mt09 kan. Dan dia lebih selesa lah untuk bawa dalam bandar. So my YouTube channel ni, untuk YouTube channel aku ni akan lebih fokus kepada apa? Sebenarnya lebih fokus kepada Mt07 lah, as I use this bike as a daily commute. Jadi pada yang memang tanya-tanya pasal Mt07, korang boleh dropkan komen. Boleh drop komen kan, tanya soalan apa-apa saja berkenaan Mt07 ni. Setakat ni paling banyak tanya soalan adalah pasal meter aku je. Soalan-soalan lain aku mungkin boleh share sedikit kan, mana yang aku tahulah mana yang aku tahu akan cuba kongsikan pada sahabat-sahabat semua, insyaAllah. Dan satu lagi guys, data menunjukkan 80%, 8 ke 90% daripada viewers aku ni masih belum subscribe. So please subscribe. Aku dalam misi untuk dapat 10,000 yang pertama. Jadi tolong ya support, tolong support dengan hit the subscribe button, dan boleh tekan loceng untuk tak terlepas lagi apa-apa konten daripada FAAAD Fun. Right. Okay, so without further ado, kita akan gunakan jalan belakang hari ni untuk you guys enjoy the sound of Yamaha Mt07 with Akrapovic titanium exhaust, with also aftermarket quick shifter from AQS quick shifter. Yang ni ke memang macam ni. Apa ada longgarkan ke? Tak ada kan.
hujan mat. Allah Akbar. Allah. Allah ya Tuhanku. Motor pun basah. Aduh. Allah. Hai. Saya dah lah pakai Rosso Corsa. Hujan ya Allah. Ya Allah, ada meeting ya Allah. Takkanlah meeting hujan. Aduh. Kereta ni licin. Motor pula tok tinggi. Jadi kalau tak beringat nak pulas throttle tu, memang bergoyang-goyang mat. Alhamdulillah. Dah slow berhenti.
my favourite spot untuk berhenti. Sekejap nak waste dulu. Tanya side mirror ada ke motor ni? Ada. Tu nampak tu. Rider je nampak. Nampak. Depan sikit bang, depan sikit bang. Abang ni. Oh, ni dah luas ha.